Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Razwan bin Mak Yasin. Sebagai pengawal Islamagam, saya beritahu sini, ringkaslah ceritanya. Saya dah pakai jam ni dah 2 bulan lebih. Saya mengalami, boleh kata satu penyakit saja. Tidak batuk, ada 2-3. Batuk. Ada 2-3 penyakit. Terutama sekali, saya paling kuat sekali saya batuk berpanjangan bertahun-tahun. Batuk yang menggerikan kalau orang dengar. Sampai saya pernah aksiden sebab batuk. Itu jadi Tuhan. Tapi dengan satu masa yang sama saya tahu. Masa saya batuk itu saya pilak mata dan terus aksiden. Kereta total loss. Jadi saya pertama kali saya kena KJ melalui kawan juga, saudara juga. Kena KJ dan terus mengambil 1 jam. Elegant. Dan saya pakai pada pertama kali saya pakai mana tu pertama tu, saya tidur malam dengan tidak ada batuk. 1 kali 2 kali tidur juga batuk, tapi macam biasa batuk. Tidak ada lagi yang batuk yang Adik dengar kata ya? Adik yang cakap kan? Adik yang cakap sama saya. Sebab dia boleh tidur lena. Saya kerja sama sekali dengan adik saya. Jadi dia tidur, kita tak boleh tidur lena sebab saya tak ada gangguan batuk daripada saya. Untuk pengetahuan, kita penyakit, setahu saya lah, saya ada 2-3 penyakit. Macam mana saya ada, kebah kaki saya ada dan sakit lutut saya ada. Untuk pengetahuan dia slow. Dia tidak ke semua jam ni LG ni, time to success ni, dia boleh mengampunkan semua penyakit. Tidak juga. Dia slow. You cuba pakai 1 bulan, 2 bulan atau pertama kali 1 minggu, 2 minggu, cuba pakai. Dan cumanya saya nak bagi tahu sini, rajin dan selalulah pakai jam skala energi ni. Itu untuk baik untuk kesihatan kita. InsyaAllah. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ni kami pada mana? Apa mana? Kuala Terengganu. Saya ni ada masalah. Mula-mula sekali saya demam panas. Lama jugalah dekat nak sebulan kot demam panas. Lepas tu demam panas saya pergi hospital. Makan ubat hospital dia jadi naik bedang. Jadi doktor kata saya tak boleh makan ubat hospital pasal jadi alergi kat habis tubuh ni. Lepas tu saya pun minum air jang hot 3,500 tu. 3,500. Dalam daerah 20 minit saya pun kebah demam. Demam tu baru ni ada orang musim kena batuk. Batuk orang marah kena batuk tu. Saya pun kena juga batuk. Saya kena 3 bulan lebih. Batuk. Lepas tu saya pergi klinik. Klinik Bayer lah saya pergi. Saya pergi klinik Bayer pun ambil darah. Ambil darah dengan ambil air kencing ambil. Lepas tu saya balik tu, saya pun jadi saya tak boleh tidur. 3 bulan setengah saya tak boleh tidur. Jadi darah saya jadi turun darah lah. Jadi saya jadi darah rendah. Lepas saya tak boleh tidur 3 bulan. Lepas tu saya kabar cikgu pun suruh beli jam. Saya pakai jam for 2 kali ni. Saya pakai je jam. Malam tu saya boleh tidur sampai hari ni. Maknanya nak masuk sebulan dah lah. Tidur sedap-sedap sungguh. Sampai dah kejut orang bang semua. Sedapnya tidur. Batuk pun hilang. Lelah pun tak ada. Itu sajalah kalau siapa-siapa dia ada penyakit macam saya. Belilah jam ni, jam tawar terapi ni. Itulah. Baik, terima kasih.